Sekarang kita dah sampai di Kerinci. Kelah ni. Oh. Satu je malas tu pick up. Dekat okay, eh. Okey. Okay. Assalamualaikum semua. Terima kasih kerana menonton channel Abah. Sekarang Abah ada di Langkap. Abah baru selesai post barang di JNT. Abah baru try JNT ni. Sebab sebelum ni biasanya Abah guna pos laju. Jadi untuk yang pos ni, ni adalah yang untuk barang yang kedua yang Abah pos guna JNT. Pada hari yang sama, pagi tadi Abah dah pos satu. Semalam Abah tak tahu, dia baru first time Abah pos guna JNT untuk kedai Shopee Abah. Jadi dia samalah kontrak macam pos laju. Jadi semalam Abah print satu web bills tu kan. Abah print situ. Kemudian Abah ingat memang nak post hari ni. Jadi Abah print siap-siap semalam. Tengok JNT telefon Abah. Telefon Abah dia orang nak ambil barang lah. Jadi Abah pun apa ni, terkejut lah. Sebab biasanya kalau Abah guna pos laju, bila print hari ni, esok ataupun lusa dia boleh pos kan. Tapi untuk apa ni, JNT tadi kena pos hari yang sama. Sebabnya dia orang telefon. Jadi bila tengok dekat Shopee punya tracking tu, dia tulis itu item fail to pick up lah. Maksudnya Abah tak hantar kan. Mana nak hantar, barang pun tak ada lagi. Okay, jadi tadi, pagi tadi Abah post. Jadi Abah tanyalah dekat pegawai JNT tu. Dia orang pun cakap kalau nak macam post esok, mana kata print esok kan, sediakan packing dulu, print esoknya baru kita post. Kalau print hari ni, memang digalakkan post hari ni juga lah. Jadi Abah dah faham lah. Bila Abah dah faham, kita boleh meroket lah. Kita boleh jual lagi lah kan. Semalam Abah tak faham, okay, goyang juga lah kan. Okay, jadi hari ni selesai urusan untuk JNT. Bila dah guna JNT ni, kita dah tak pergi ke pos laju lah. Dia pun senang je, drop by je, letak je barang kat sana, okay, settle. Kita tak payah isi borang apa nama tu, PL9, borang kontrak macam baju tu kan. Jadi so, okey lah, dia okey, okey sempoi kan. Jadi bila lain kali kalau banyak order, Abah akan sediakan barang dulu lah. Okey, sekarang Abah on the way nak pergi kerja. Hari ni Abah tadi pergi ke kilang, ini pergi ke JNT dan cadang ni kita nak servis kereta lah. Sebab kemarin apa, kereta tak sempat servis. Lepas tu kena pergi Kuala Lumpur pula. Sebab hantar mak tengok kakak tak apa sihat. Jadi malam tu juga Abah balik juga. Jadi mak Abah tinggal sana lah. Bukanlah di Kuala Lumpur, di Bandar Baru Selayang. Tadi Abah tanya mak bila dia nak balik. Kemudian mak kata tengok tunggu Kak Nyah dulu macam mana. Bila dah sihat mungkin dia akan balik lah. Okay guys, insyaAllah kita akan bersambung vlog lagi insyaAllah. Hari ni hari masih panjang. Baru jam 10:30. Okey, lagipun Abah tertinggal internet. Okey, kita nak pergi ten lah. Kita servis kereta dulu lah Abah ingat. Sebab ini dah lebih daripada 300 kilo lah daripada
yang baru ni kan, hari tu ni dah lebih 300 kilo. Dia tak dan, dia sibuk. InsyaAllah nak cuba cari masa sikit, tengok petang ni lepas Jumaat ke, kalau boleh pergi ke pusat servis Prodoa. Okay guys, jumpa lagi InsyaAllah. Okay, baru beli air dengan popok dengan nugget sikit. Jom gerak. Hey, that's pretty good.